Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Negeri, Ustaz Arifin Deraman melepaskan flag-off seramai 360 orang peserta program Primula Charity Ride di perkarangan Primula Beach Hotel di Batu Buruk, Kuala Terengganu. Program dengan kerjasama Terengganu Cycling Team TSG itu bertujuan bagi mengutip derma untuk Majlis AIDS Malaysia bagi meringankan beban tanggungan kos perubatan pesakit-pesakit AIDS. Penyertaan itu menandakan sokongan tidak berbelah bahagi terhadap kesungguhan dan kegigihan semua pihak bagi membela nasib dan menjaga kebajikan pesakit AIDS. Objektif utama program ini adalah untuk menyambut baik gesaan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad agar rakyat mengibarkan janur gemilang bagi memeriahkan lagi sambutan Hari Kemerdekaan yang berlangsung pada 31 Ogos. Program itu juga bertujuan mengeratkan hubungan di antara warga kerja Primula dengan masyarakat sekitar di samping memupuk semangat cinta dan kesetiaan kepada negara.